Ladies and gentlemen, a very good evening to all of you. If I can have your attention, please be seated and we will start very shortly. Selamat datang ke Majlis Ulang Tahun Company XYZ yang ke-80. Jutaan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian kerana sudi meluangkan masa bersama kami pada petang yang mulia ini. 现在我们有请朱先生来上台做个开幕仪式。